Hai, hari ini saya nak kongsikan tips bagaimana untuk buat hand setting dalam beach volleyball. Dalam beach volleyball ada dua jenis setting, iaitu bump setting dan juga hand setting. Untuk bump setting, saya akan kongsikan pada masa-masa yang akan datang. Kali ini, saya akan kongsikan tip macam mana untuk buat hand setting dengan cara yang betul. Sebelum tu, saya Anwar Nahar, Pro Coach Beach Volleyball anda. Ini adalah kali pertama saya muncul di Pro Coach TV. Untuk tahu siapa Pro Coach TV sebenarnya, anda boleh follow saya di Instagram Anwar Nahar dan juga Facebook Anwar Nahar. Okey, saya nak cerita sikit. Dalam beach volleyball ni ada dua cara untuk buat setting. Yang pertama, bump setting. Yang kedua adalah hand setting. Kebanyakan coach dan player sendiri di luar sana menyarankan untuk tidak membuat hand setting, kerana apabila dia orang buat hand setting dengan tak confident, mungkin mereka akan tangkap batal oleh ref. Mungkin mereka masih belum tahu macam mana untuk buat hand setting yang baik. Jadi, dekat sini ada 3 jenis kesalahan dalam hand setting. Yang pertama, lift ataupun catch. Yang kedua adalah double. Yang ketiga adalah open hand attack. Saya nak cerita pasal yang pertama, iaitu lift ataupun catch. Apabila anda buat hand setting melebihi paras dagu ataupun berada di dada ataupun begini, ataupun anda stop, berhentikan bola tu dan baru setting. Okey, saya ada video saya nak tunjukkan ketika latihan kami bersama player-player pasukan yang bakal mewakili Negeri Sembilan ke Sukma 2020 Johor. Kita saksikan klip training ini. Tangan terus dekat. Okey. Ke bawah terus, jangan daripada atas turun bawah. Buang. Satu kesalahan yang selalu dilakukan apabila player bagi tahu untuk setting beach volleyball anda perlu double. No, tidak sebenarnya. Okey, untuk setting seperti biasa macam ini, tapi keadaannya badan anda perlu bersedia untuk membuat setting. Ref perlu nampak anda bersedia untuk buat hand setting. Mereka anda run to the ball, lari kepada bola dan kemudian buat hand setting. Okey, tunjukkan tangan anda, dua-dua tangan anda untuk buat hand setting dan set pada direction depan ataupun belakang. Okey, jika di dalam volleyball, anda boleh buat lateral side setting. Bola di sini anda set bola di kiri ataupun di kanan, dibenarkan. Tetapi untuk beach volleyball anda perlu setting di depan ataupun di belakang anda sahaja. So, dekat sini saya akan tunjukkan macam mana untuk set bola beach volleyball ni. Okey. Tangan, tips dia, kalau anda bukan seorang setter yang baik, mungkin anda terlalu besar bukaan dan anda mungkin setting di menggunakan permukaan yang kecil begini. Ataupun mungkin anda menggunakan hanya 2 jari ataupun 3 jari saja, seperti pemain-pemain tradisional sebelum ni bermain. Untuk tips macam mana untuk setting beach volleyball ni, anda cuba letakkan tangan anda di pinggang. Angkat sedikit, saya tunjukkan. Letak tangan anda di pinggang. Alright. Kemudian angkat tangan tersebut. Inilah keadaan ataupun kedalaman yang saya biasa gunakan istilah mangkuk. Dalamkan mangkuk. Alright. Dalamkan mangkuk dan setting di hadapan muka anda. Setting di hadapan muka anda sambil tangan ini berbentuk pintu yang membuka bola tersebut. Alright. Satu tips yang saya perlu ingatkan kepada anda semua, apabila membuat hand setting, tangan adalah sebagai direction. Direction sahaja dan sedikit absorbing
penyerapan tenaga daripada bola dan menghantar semula, tidak menggunakan tangan sepenuhnya, tetapi bahagian kaki dan badan yang menghantar bola tersebut ke arah mana yang anda nak tujukan bola tersebut. Untuk double, kebanyakan kita bagi tahu kalau misalnya kata indikatornya bola tu berpusing, kemungkinan bola tu double, ataupun anda terus judge bola tu double. Tidak sebenarnya. Itu hanya ditangkap salah pada tahun 70-an saja. Tapi start daripada law beach volleyball terkini menyatakan bahawa apabila anda membuat setting sentuhan 2 ataupun lebih daripada bola tersebut, anda akan ditangkap batal oleh pengadil. Okey? Jika anda membuat setting yang baik, tangan yang stabil dan setting yang bagus, tapi bola anda tetap berpusing, mungkin anda tidak akan ditangkap foul oleh pengadil. Tips-tips saya akan kongsikan di sepanjang latihan saya menghadapi Sukma 2020, melatih pasukan Negeri Sembilan untuk beach volleyball. Saya mengharapkan satu peningkatan yang baik bola tampar di Malaysia ini, khususnya bola tampar pantai. Saya nak bagi tahu kat sini tips untuk hand setting. Okey, beranikan diri untuk membuat setting. Beranikan diri untuk buat hand setting kerana jika anda membuat hand setting yang baik, posisi yang betul, anda akan dapat melakukan hand setting dengan lebih baik. Untuk bump set mungkin biasa, tetapi ada cara-cara yang sepatutnya anda buat dan sepatutnya anda tidak lakukan semasa membuat bump setting. Ada dua, hand setting dan juga bump setting. Saya harap tips ini akan berguna untuk anda dan jangan lupa subscribe, like and share untuk perkongsian yang lebih baik di masa akan datang. Sekian sahaja daripada saya, Anwar Anha, Pro Coach TV anda. Terima kasih.